Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua pada penonton-penonton Facebook Live Malaysia Gazette. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kita dimaklumkan bahawa Allah yarham Tun Rahah, iaitu ibunda kepada Datuk Seri Najib Tun Razak yang telah pun meninggal dunia pada pukul 4.30 sebentar tadi di Hospital Prince Court, dan telah pun dibawa pulang ke kediamannya di Jalan Eaton di Kuala Lumpur. Dan kita sekarang berada di hadapan kediaman Allahyarham untuk memberikan anda perkembangan lanjut suasana di sekitar kediaman Allahyarham. Stephanie Zam, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Untuk pengetahuan, Allahyarham Tun Rahah Muhammad Noah berusia 87 tahun. Dan kita juga mendapat makluman awal bahawa berkemungkinan jenazah Allahyarham Tun Rahah akan dikebumikan esok. Allahyarham lahir pada 11 Jun 1933 di Muar, Johor, dan berkahwin dengan Tun Abdul Razak. Aku minta tolong jadi tulang ini. Bos aku dah. Kita insyaAllah. Sebentar tadi saya juga baru tiba di kediaman Allahyarhamah Tun Rahah, dan kita pendengar telah pun terdapat beberapa pemimpin yang telah pun tiba, tetapi buat masa ini adalah perkembangan semasa di perkarangan kediaman. Itulah. Jadi kita juga di Malaysia Gazette mengucapkan takziah. Betul. Seeloknya lah. Takziah kepada keluarga Datuk Seri Najib. Seluruh keluarga Datuk Seri Najib. Untuk pengetahuan semua, jalan masuk daripada jalan utama di Jalan Tun Razak untuk memasuki Jalan Eaton telah pun ditutup untuk laluan kenderaan. Jadi anda mungkin perlu mencari laluan alternatif sekiranya anda perlu melalui jalan ini. Untuk pengetahuan yang baru saja menonton Facebook Live Malaysia Gazette, saya kini berada di hadapan kediaman Allahyarham Tun Rahah yang baru saja meninggal dunia kira-kira jam 4.30 petang tadi. Untuk pengetahuan, Tun Rahah Muhammad Noah berusia 87 tahun, merupakan isteri kepada bekas Perdana Menteri kedua Tun Abdul Razak Hussein. Boleh. Selepas menjalani rawatan di sebuah hospital swasta di Kuala Lumpur, iaitu di Prince Court Hospital. Semalam Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Ra'iyatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan mencemar duli menziarahi Tun Rahah sempat. Sebelum itu juga Sultan Perak, Sultan Nazrin Shah
Sultan Azri Mu'izzuddin Shah dan juga beberapa pemimpin negara lain termasuk Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin, Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim dan juga beberapa pemimpin lain turut menziarahi Allahyarhamah Tun Rahah di Prince Court sebelum beliau menghembuskan nafas terakhir pada hari ini pada pukul 4.30 petang tadi. Untuk pengetahuan, jenazah Allahyarhamah Tun Rahah baru saja tiba di kediaman di Jalan Eaton ini kira-kira pukul 6.15 tadi. Dan kalau anda dapat lihat sekarang, telah pun ramai. Saya rasa saya nampak cucu Allahyarhamah, mungkin juga anak pada Datuk Seri Najib Yana, Nur Yana Najwa. Kini kediaman di Jalan Eaton ini dikawal rapi oleh anggota polis yang kalau anda lihat sekarang, dan juga banyak pergerakan keluar dan masuk ke kawasan kediaman ini. Kita tak pasti oleh siapa, tetapi untuk makluman, kita juga ada melihat beberapa kenderaan VIP yang keluar dan juga tiba di kediaman ini sejak setengah jam yang lalu. Dan kalau untuk pengetahuan anda juga, situasi semasa di sini, pengamal media telah bermula ramai berada di sini untuk membuat liputan berkenaan dengan perkembangan semasa di sini dan juga anggota polis yang berkawal rapi. Jalan besar daripada Jalan Tun Razak untuk memasuki Jalan Eaton ini juga telah pun ditutup ya, untuk pengetahuan semua. Makluman awal yang diterima, Allahyarhamah Tun Rahah Muhammad Noor akan dikebumikan pada hari esok. Tetapi buat masa ini, itu adalah info awal yang kami terima. Jadi maghrib nak rehat sekejap. Datuk Sri. Zen, you semua terasa sebab pada ketika ini ya. Mohd Firdaus, salam takziah. Jimis seri-seri Al-Fatihah dibaca ya. Hamidah, moga Allah dirahmati Allah. Ya, cuaca pun elok je pada hari ini. Hari Jumaat ya, penghulu segala hari. Ahmad Asri, salam takziah. Kita masih lagi boleh nampak kalau daripada luar ni pergerakan di dalam kediaman di kawasan kediaman Allahyarhamah Tun Rahah ini, tetapi masih lagi belum dapat dipastikan apa yang siapa yang ada di dalam antara pemimpin-pemimpin yang hadir. Allahyarhamah.
Azman Hasbullah meninggal di Hari Yang Mulia. Betul? Nasib kita, kita tak tahu lagi kan. Pengetahuan, Datuk Seri Najib juga berkongsi kesedihan beliau di laman media sosial sekira-kira pukul 5.30 tadi, yang mana menyusahkan Allahyarhamah Tun Rahah telah pun meninggal dunia. Dan setelah selesai segala urusan di hospital Prince Court, Allahyarhamah, jenazah Allahyarhamah Tun Rahah dibawa ke kediamannya di Jalan Eton ini. Nampak dalam lah. Boleh nampak dalam. Oh, sorry. Ada ni awan ni. Mungkin boleh nampak lebih jelas ya keadaan di dalam perkarangan kediaman Allahyarhamah Tun Rahah, yang mana jenazah Allahyarhamah dibawa ke kediaman ini selepas selesai urusan di Hospital Prince Court kira-kira pukul 6 suku petang baru tadi. Yo Riza, Toto, salam takziah Datuk Seri Najib sekeluarga. Saya sekarang berada di Jalan Eton, di mana laluan utama daripada Jalan Terazak telah pun ditutup untuk orang awam. Di kediaman Allahyarhamah Tun Rahah. Walau bagaimanapun, untuk perkembangan lanjut berkenaan dengan peristiwa yang sangat menduka citakan ini, anda juga boleh layari portal kami www.mysykz.com untuk mendapatkan info-info terkini, juga untuk mengetahui perkembangan lanjut
Mak Fauzan, salam takziah. Jawatan kat mobil orang biasa tak pasti. Tak pasti. Tak pasti. Tak pasti. Family je kot. Ini bukan adik dia. Mana adik sendiri? Adik dia pula. Adik sendiri kot. Kalau dia nak turun sini. Dia dah gila. Kibri. Zayani, salam. Razidat, nilai wakil rajuan. Edi, Edil, salam takziah. Allah Tommy, salam takziah. Azura, salam takziah. Amir Safwan Zikifli. Masih lagi, cuba kita akan sampaikan kepada anda liputan langsung daripada kediaman Zairahamah Tun Rahah Muhammad Noah yang baru sahaja meninggal dunia kira-kira 4.30 petang tadi di kediaman Zairahamah di Jalan Eaton, Kuala Lumpur. Nazmi, arwah akan dikebumikan di mana? Setakat ini info yang kami terima hanyalah Zairahamah Tun Rahah akan dikebumikan pada hari esok. Itu adalah info awal yang kita terima. Oleh bagaimanapun, info selanjutnya anda boleh dapat daripada portal kami di www.malaysiagazette.com ataupun nanti kita akan tweet dia di Twitter Malaysia Gazette juga untuk info lanjut. Alamak. Sekejap. Pesan lah. Kacau eh. Sorry. Sorry. Sebentar eh. Kacau eh. Shower. Adik kepada Datuk Seri Najib. Oops, sorry. Oh, ya, ya.
Okey, maaf eh. Tadi sebentar tadi adalah Mr. Asif. Tadi sebenarnya adalah anak Allahyarhamah Terhah, iaitu Datuk Seri Nazir Razak, yang baru saja meninggalkan kediaman Allahyarhamah bondanya. Hello. Ha. Wafa Auni, kebun dekat mana? Setakat ni makluman yang kita terima belum lagi dapat info. Tapi kami dimaklumkan bahawa pengebumian Allahyarhamah akan berlangsung pada hari esok. Syamal. Masih ada lagi yang tiba di kediaman Allahyarhamah Tun Raha. Eli boleh tengok untuk penghormatan terakhir. Saya rasa saya tak pasti, tapi saya rasa mungkin peraturannya akan ketat sedikit kerana sekarang PKPB di kawasan Selangor dilanjutkan ya ke 31 Disember dan juga mungkin SOP-nya akan lebih ketat, tetapi kita difahamkan makluman pengebumian mungkin akan diadakan di Makam Pahlawan Masjid Negara. Info awal, manakala untuk solat jenazah mungkin akan dijalankan di Masjid Ar-Raha, Kerinci Bangsar. Namun itu adalah info awal. Walaubagaimanapun, info selanjutnya anda boleh layari portal kami, dan juga untuk info-info pendek, ringkas dan laju, anda boleh juga ikuti kami di Twitter, perkembangan di Twitter. Okay, bagi yang baru saja menonton Facebook Live Malaysia Gazette, sementara tadi Datuk Seri Nazir Razak telah pun meninggalkan kediaman Allahyarhamah Tun Raha. Sebentar saja tadi. Walaubagaimanapun, tiada kelibat Datuk Seri Najib yang dapat saya lihat di kediaman Allahyarhamah di Jalan Eton ini. Tersedak. Maaf. Dan cuaca pun sekarang, walaupun sudah pukul 7, hujan rintik-rintik, hari masih lagi belum gelap sepenuhnya di Kuala Lumpur. Jalan utama daripada Jalan Tun Razak masuk ke Jalan Eton telah pun ditutup sepenuhnya untuk kenderaan awam. Jadi itu adalah info sedikit untuk anda, sekiranya anda melalui Jalan Tun Razak, anda akan mengalami sedikit kesesakan trafik. Shower. Okay, baik.
Assalamualaikum telah berkata semua menonton Facebook Live Malaysia Gazette. Untuk pengetahuan, saya kini berada di kediaman Allahyarhamah Tun Rahah di Jalan Eaton, Kuala Lumpur. Membawakan kepada anda liputan terkini perkembangan dan suasana di kediaman. Di kediaman Allahyarhamah Tun Rahah Muhammad Noah di Jalan Eaton, Kuala Lumpur. Untuk pengetahuan, jenazah Allahyarhamah dibawa pulang ke kediaman di Jalan Eaton ini pada pukul 6.15 selepas dimaklumkan telah meninggal dunia di Hospital Prince Court kira-kira jam 4.15 petang tadi. Jadi untuk perkembangan selanjutnya berkenaan dengan perkembangan terkini di sekitar kediaman jenazah Allahyarhamah Tun Rahah dan juga untuk majlis pengumuman, insyaAllah kita akan sampaikan laporan terus kepada anda daripada Jalan Eaton di Kuala Lumpur. Dan untuk maklumat lanjut, anda boleh layari portal kami di www.malaysiagazette.com. Juga anda boleh layari semua platform media sosial Malaysia Gazette untuk mengetahui berita penuh, berita lanjut, perkembangan terkini. Kita di Malaysia Gazette juga ingin mengucapkan takziah kepada seluruh keluarga Allahyarhamah Tun Rahah, keluarga Datuk Seri Najib Tun Razak. Dan saya kira sehingga sini dahulu liputan daripada saya. InsyaAllah saya akan kembali untuk sebarang perkembangan lanjut. Saya ucapkan terima kasih kepada semua yang menonton Facebook Live Malaysia Gazette. Sama-sama kita doakan semoga semuanya proses untuk sembahyang jenazah untuk pengumuman berjalan lancar, insyaAllah. Jadi saya ucapkan terima kasih semua. Sehingga berjumpa lagi sebentar lagi untuk perkembangan lanjut. Saya akhiri di sini dahulu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. InsyaAllah kita jumpa lagi. Kita nak buat wangwi. Kita nak buat wangwi. Cepat ya. Thank you.